Ben, yep. Tahu tak bila kita ada dekat ruang bilik tidur, kita ada nampak headboard dan tujuan ada headboard ni sebenarnya adalah untuk menambahkan ataupun melengkapkan lagi satu elemen estetika supaya ruang bilik tidur ni nampak selesa. Dan kebanyakan daripada homestay ataupun kediaman gunakan headboard mungkin dibuat daripada fabric ataupun timber panel. Selain daripada fungsi estetik saja, kita boleh jadikan headboard ni praktikal tau. Macam kita jadikan dia storage. Mungkin kita boleh letak storage di bahagian belakang headboard ataupun tepi headboard. Lepas tu pula untuk perkhidmatan, kita tak semestinya nak gunakan timber panel. Mungkin mahal harganya kan. Kita boleh gunakan painting, boleh gunakan family portrait ataupun mungkin kita boleh gunakan sebarang wall deco untuk kita jadikan sebagai headboard. Inilah sekali pada yang mereka yang suka DIY. Boleh buat headboard sendiri menggunakan pelet kayu, dengan kombinasi fabric dan juga span, atau mungkin pakai fairy light untuk jadikan headboard sendiri untuk nampak lebih kreatif dan unik.